Hai semuanya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Ya. Macam mana? Raya okey? Rendang semua dah siap eh? Okey, mantap. Relax lu. Yang mana tengah buat kerja ke apa, tengah apa, relax lu, mai sini tengok. Hari ni kita nak celebrate raya. Betul? Yang special sikit lah. Ya, betul. Di mana kita nak dengarkan alunan bunyian vina. Yes. Yeah. Dan kalau ikut bahasa Sanskrit, ia bermaksud kayu yang ada tali. So dia alat muzik lah. So Rose, alat muzik ni daripada kaum mana? Kaum India. Rose dah ragu-ragu lah. Dia macam nak tersebut Hindu tapi macam India. Oh, India. Okay. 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 Alright. Alright, ini dia. Kita ada Kabil Rose. Kabil Rose. Alright, so, macam biasa, selalu kita akan open tanya Kabil sikit berkenaan beberapa perkara. Biar saya mula dululah. Okay. Kita akan tanya Kabil berkenaan tentang makanan di Hari Raya. Tapi saya akan beri gambaran sahaja. Dan Kabil kena bagi tahu Kabil apakah. Kena teka. Apakah itulah. Oi, jangan takut. Bukan dia dah takut. Senang je. Okay, dia sejenis pulut di dalam buluh. Apakah ia? Jangan berani. Dia pulut dalam, dalam buluh. Dia masak dalam buluh. Pas. Sorry. Okay. Jawapannya adalah lemang. Lemang. Okay. Untuk soalan yang kedua kita nak tanya dekat kita drama lah. Kita nak tanya. Okay. Kuah ini dimasak dengan kacang. Kuah apa? Kuah kacang. Okay, Ros. Soalan ketiga, Ros. Untuk soalan yang ketiga ni, dia sejenis kuih. Okay. So, kuih ni, dia ialah biskut. Luar dia coklat, dalam dia kacang. Apa tu? Dia ada nama tempat. Dia ada plastik kat luar dia tu. Macam pelapik dia. Almond. Kelantan. Oi, Almond. Bukan Kelantan. Almond London. Almond Kelantan. Mananya jiwa Malaysia itu dekat lah. Ya, betul. Okay, geng. Jom kita layankan. Ini dia persembahan daripada Kabil Raj. Lagu-lagu raya istimewa di Rakita. Sempena Aidilfitri. Let's go.